Oke, okay. So, assalamualaikum semua. Assalamualaikum semua, selamat pagi. Jumpa lagi kita dalam kelas kita yang seterusnya. So kita akan sambung kita akan sambung lagi kita punya perbincangan sesi perbincangan, sesi ulang kaji kita masih lagi menggunakan kertas model pra-PT3 orang kata set yang kedua. So hari ni kita masuk soalan yang ke-9. So soalan 9 ni dia adalah dalam bab 6 dalam bab 6 sains tingkatan 2 KSSM awak tu, dia duduk dalam bab 6. Okey. So dalam bab asid dan alkali. Saya rasa awak pernah dengar kalau pergi mana-mana pun awak selalu dengar asid alkali, asid alkali. Okey. So asid ni sebenarnya datang daripada satu perkataan Latin. Kalau dalam kita nak tahu apa maksud asid ini, datang daripada mana? Datang daripada perkataan Latin. Okey, datang daripada perkataan Latin yang orang kata apa? Acidus. Nama asalnya acidus. Perkataan Latin itu acidus. Okey, yang beri maksud masam. Okey, yang memberi maksud sebagai masam. Dan memang kebanyakan asid kalau awak masukkan dalam mulut awak, kalau awak rasa, kebanyakannya adalah rasa masam. Okey, kalau awak contoh contoh awak makan buah mangga contohnya awak makan buah mangga, buah limau, dan bila awak makan awak rasa masam. So kita katakan buah limau dan mangga yang masam tadi adalah bahan berasid. Nah, kita panggil dia bahan berasid. Asid itu adalah sifat dia. Asid itu adalah sifat dia. Alkali itu adalah sifat dia. Tapi kalau sifat asid itu ada dalam sesuatu bahan makanan awak contohnya, dalam persekitaran awak contohnya, so kita katakan bahan tadi berasid. Kalau dia mengandungi asid dan kalau dia mengandungi alkali, kita katakan dia sebagai bahan alkali. Dia berlawanan, dua ni dia berlawanan. Asid dan alkali dia berlawanan. Okey, dan alkali pula datang daripada perkataan Arab. Dari perkataan Arab yang bermaksud abu tumbuhan. Abu tumbuhan. Abu tumbuhan ni maknanya kalau awak bakar, kalau awak bakar pokok-pokok, awak akan dapat abu yang berwarna kelabu tu. Jadi kalau awak uji abu itu, dia memang menunjukkan sifat asid. Jadi dia menggunakan perkataan itu So, perkataan Arab asalnya alkali. Memang betul Memang perkataan Arab asal dia alkali. Ejaan dia alkali. Ejaan dia dalam bahasa Arab ni dia sebut alkali. Okey. So itu mukadimah jelah So mukadimah. Jadi asid dan alkali ni dia mempunyai sifat-sifat dia tersendiri So kalau kata saya bubuh asid kalau kita bandingkan asid dengan alkali kita bandingkan asid dan alkali. Saya bandingkan asid dan alkali. Asid ni biasanya dia punya pH. Saya akan explain lepas ni Dia punya pH biasanya kurang. Kurang daripada 7. Kalau asid kurang daripada 7, alkali dia berlawanan dia akan berlawanan. pH dia lebih dari 7. Kalau asid ni biasanya macam cerita kawak tadi kebanyakan bahan berasid ni ataupun asid ini dia berasa masam. Kita rasa dia masam. Dan alkali biasanya dia pahit. Ini saya cerita kawak dulu mukadimah. Kita panggil apa? Pengenalan. Asid ni kalau dia pekat, contohnya kalau dia asid yang pekat kalau dia asid yang pekat, alkali yang pekat, dia bersifat menghakis. Menghakis. Maksud menghakis ni kalau dia kena pada cat contohnya awak ambil asid, awak kenakan pada cat. Jadi cat tadi akan terkopik gitu. Cat tadi akan menggelupas. Cat tu akan terkoyaklah itu maksud menghakis. Mana kalau kena tangan awak, tangan awak boleh bocor gitu. Boleh-boleh jadi macam apa? Berlubang dia akan berasap. Kalau awak tengok cerita-cerita Hollywood apa semua, gitulah. Alkali juga sama. Alkali yang pekat, dia sifat dia juga menghakis. Sifat dia juga menghakis. Sebab tu kita nilaikan dia mengikut skala tadi Kita panggil skala pH. Maknanya 7 ke bawah dia adalah berasid. pH 7 ke atas dia adalah beralkali.
Kerana apa? Kerana dia akan berkait dengan sifat menghakis nanti. Okey, sebab apa? Sebab kita akan ada asid lemah. Okey, kita ada asid lemah nanti dan kita akan ada asid kuat. Ha, sama juga dengan alkali, eh. Kita ada alkali lemah. Okey, dan kita akan ada alkali kuat. Ha, bergantung kepada nilai pH dia nanti. Eh, bergantung kepada nilai pH. Okey, dan kemudiannya kalau kita nak uji asid. Eh, kalau kita nak uji asid yang biasa, eh, yang biasa kita gunakan adalah kertas litmus. Ha, kertas litmus. Okey, so untuk uji asid dia ada dua, kertas litmus ni ada dua. Satu warna merah, satu warna biru. Okey, untuk uji asid ni kita akan gunakan kertas litmus biru. Okey, manakala untuk uji alkali kita akan guna kertas litmus merah. Eh? Okay. Okey, so apa yang berlaku, eh? Kertas litmus biru ni kalau kita letak pada larutan, eh, ataupun solution yang mengandungi asid, okey, saya sebut larutan, eh, ataupun lembap. Kertas litmus ni mesti lembap dulu. Okey, dua-dua kertas litmus ini mesti lembap. Okey, jadi kata contoh saya ambil kertas litmus biru dan saya letak pada satu bahan berasid. So macam mana kita nak tahu dia berasid? Kertas litmus biru bertukar menjadi warna merah. Ha, ini basic ni awak kena faham. Awak faham basic ni, datanglah soalan macam mana pun awak boleh buat. Okey, so dia berlawananlah. Kalau alkali kertas litmus merah, dia akan bertukar menjadi biru. Okey, kertas litmus lembap, eh, kertas litmus ni mesti berair. Untuk mendapat ciri-ciri asid dan mendapat ciri-ciri alkali, semua bahan tadi mesti dalam bentuk larutan. Okey, larutan ataupun kita panggil aqueous. Okey, maknanya dia mesti ada air. Eh, dia mesti ada air. Kalau tak ada air, asid dan alkali tidak akan menunjukkan sifat-sifat dia. Eh, asid dan alkali tidak akan menunjukkan sifat-sifat dia. Okey, ada lagi. Lagi last satu lagi. Kalaulah kata asid ini saya tindak balaskan dia dengan logam. Eh, saya tindak balaskan dia dengan logam. Okey, maka dia akan bertindak balas bagi menghasilkan gas hidrogen. Okey, gas hidrogen, eh. Ya, maknanya asid, kalau saya ambil asid, saya tindak balaskan dengan logam. Logam ni maksud tak kira lah besi ke aluminium ke, eh, contoh dia macam tu. Eh, maka dia akan menghasilkan bubble. Bubble ni dia akan menghasilkan buih-buih. Gas itu kalau kita uji, gas itu adalah gas hidrogen. Tapi kalau kata alkali, kita tidak balaskan dia dengan logam, dia tidak berlaku apa-apa, eh, dia tidak bertindak balas. Eh, dia tidak bertindak balas. TB itu tidak balas, eh, tindak balas, eh. Saya buat ayat ringkas saja, eh, tak nak panjang-panjang. Okey, boleh, eh? So ini adalah sifat asid, eh, sifat asid dan sifat alkali. Jadi untuk mengukur asid dan alkali ni, saya kata tadi kita guna skala pH. Eh, saya kata dah awal, eh, kita guna skala pH. So skala pH ni dia macam ni lah. Contoh, eh, skala dia macam ni. Di tengah-tengah ni dia dah pH 7. Okey, boleh bagi tahu kat saya tak pH 7 ni maksudnya apa? Neutral. Okey, terima kasih Faiz, eh. Betul, eh. So pH 7 ni dia adalah neutral. Maknanya kalau awak ambil kertas litmus merah dengan biru tadi, awak letakkan pada benda yang neutral, mereka tidak menunjukkan tindak balas. Maknanya kertas litmus biru kekal biru, kertas litmus merah kekal warna merah. Okey, so ini yang kita panggil pH. So dia bermula daripada kosong dan dia akan habis pada 14. Eh, bermaksud 1, 2, 3 sampai 14. Okey, maknanya kalaulah pada kosong sampai 1 sampai 7 ini, ini adalah asid. Okey, 7 ke atas, ini bermaksud alkali. Ha, ni, saya tunjuk pH saja. Okey, so maknanya kalaulah pH itu makin kecil. Ha, nilai pH tadi makin kecil. Bermaksud 1. Okey, contoh alkali ni adalah 6 contohnya, eh. Ha, bila sampai 6 kita kata dia asid. Bila masuk 7 kita katakan dia neutral. Okey, daripada 6 kita bandingkan kekuatan asid dia, 6 dengan 1. Eh, contoh saya ada dua bahan, satu pH, satu bahan tadi pH 1, satu lagi bahan pH 6. Maknanya semakin kecil nombor itu, semakin kuat asid dia. Ha, maknanya saya tulis sini kuat, eh. Saya tulis sini kuat.
Maknanya kalau 1, 2, okey, 1 lagi kuat daripada 2. Maknanya nombor semakin besar, semakin lemah asid tadi. Okey, tapi alkali dia terbalik. Alkali semakin besar nombor ni, semakin kuat dia. Okey, alkali ni semakin besar nombor dia, semakin kuat. Okey, so kita tengok soalan dia. Kita tengok soalan ni. 9A. Darjah 91 menunjukkan dua contoh. Dua contoh bahan. Ingat saya sebut tadi. Bahan berasid dan bahan beralkali. Bermaksud dalam bahan X ni, dalam objek X dan objek Y ini, dalam dia mempunyai asid dan alkali. Jadi, bila dia ada dalam dia itu ada asid ataupun alkali, maka kita katakan dia bahan berasid. Okay? So, dalam kes ni dia bagi dua. X dan Y. X ni awak kenal tak apa X ni? Apa dia bagi awak lemon dengan peria? Kerana dia ada sifat dia. Pernah rasa lemon tak? Pernah rasa peria tak? Okay, sebab saya sebut dah tadi. Kebanyakan bahan berasid dia rasa masam. Dia rasa masam. Kebanyakan bahan beralkali dia rasa pahit. So dia bagi awak X dan Y. Dua benda yang berbeza. Okay, so awak dah kenal lemon. X tu adalah lemon, Y itu adalah peria. So dia terus tanya awak, apakah sifat bahan X? Jadi awak tahu X itu adalah lemon. Lemon rasa masam. Okay, jadi lemon rasa masam. Saya dah explain dah ke awak tadi. Lemon rasa masam. Apa yang rasa masam? Masam ini adalah bahan-bahan yang bersifat bersifat asid. Okay. Jadi semua benda yang bersifat asid kebanyakannya, semua benda bersifat asid adalah rasa masam. Jadi lemon awak sendiri cakap kat saya tadi, lemon itu rasa masam. So dia adalah bersifat apa? Okey, dia bersifat asid. Beza soalan nombor 1 ni dengan soalan nombor 2 ni awak tengok berbeza. Yang atas dia tanya sifat. Apakah sifat bahan X? Awak rasa masam. Jadi awak kata benda yang masam adalah asid. So jawapan awak sifat asid. So bila awak jawab asid, saya bagi betul. Okey, saya bagi awak satu markah. Okey, soalan 2 bawah tu awak tengok. Dia tanya, nyatakan sifat fizik bagi Y. Sifat fizik ni bermaksud sifat yang awak boleh nampak, yang awak boleh tengok. Yang boleh nampak, yang menggunakan panca indera awak. Jadi tanya, nyatakan sifat fizik bagi Y. Yang ini dia tidak mahu awak bagi asid ataupun alkali. Tapi dia nak tahu. Dia nak tahu. Apa rasa, apa yang awak nampak, apa yang awak boleh dengar daripada benda Y tadi. Boleh? Faham tak soalan ni? So, dia minta apa? Dia minta rasa. Dia minta rasa. Apa rasa peria? Yang ni kalau awak tak pernah rasa peria, awak kena hafal lah soalan ni. Dan awak kalau awak tak kenal Y itu apa, maka awak akan jawab benda lain. So, sifat fizik bagi Y. Apa ciri-ciri fizikal Y? Contohnya good Bilal, terima kasih Bilal. So Bilal jawab rasa pahit. So awak jawab dekat sini rasa pahit. Sebab dia nak apa? Dia nak sifat fizikal dia. Dia bukan nak sifat bahan. Nampak kat atas ni. Yang atas ni dia panggil sifat bahan. Dia nak sifat bahan. Yang bawah ni dia nak sifat fizikal. So awak jawab rasa pahit. So, bila jawab rasa pahit, ini awak dapat satu lagi markah. Okey. So, dia kata pula soalan 3. Bandingkan nilai pH bagi X dan Y. Dia suruh awak bandingkan nilai pH. Bandingkan nilai pH. Cikgu, mana saya tahu X dan Y pH apa? Sebab dia adalah bahan asid dan alkali. Jadi, nak tahu nilai pH 1, 2, 3, 4, 5 sampai 14 tersebut, saya kena buat uji. Saya kena buat test. Dalam kes ni dia tak bagi apa-apa test pun. Jadi dia tanya awak bandingkan nilai. So bila tanyakan bandingkan nilai, dia bukan nak nilai yang spesifik. Faham tak? Sebab awak tengok ni satu markah je ni. Dia bukan nak nilai yang spesifik. Tapi saya dah maklum dekat awak tadi, dekat atas ni. Saya dah maklum dekat awak ni, dekat sini ni. Saya buat skala untuk awak ni. Maknanya kalau asid, nilai dia mesti kurang daripada 7. Kalau alkali, nilai dia mesti lebih daripada 7. So, jawab kat sini je lah. So, awak nak jawab apa dekat sini? So, awak boleh jawab nilai X. Nilai
Okey, awak boleh jawab nilai okey pH X okey, nilai pH X lebih rendah daripada 7. Okey, manakala okey, awak jawab bagi dalam bentuk range, dalam bentuk nilai, dalam bentuk apa apa kita panggil? Bukan spesifik lah, bukan bagi 6, bukan bagi 5, bukan bagi ni. Awak bagi dalam bentuk range macam ni. Okey, nilai pH bagi nilai pH X lebih rendah daripada 7, manakala nilai pH Y lebih besar. Okey, daripada 7. Nampak? Eh, awak just bagi nilai range saja. Okey, kita terus dengan soalan 9B. Eh, Raja 9.2 menunjukkan Fahmi. Fahmi ni pelajar lah. Menjalankan satu eksperimen untuk mengkaji kesan kertas litmus merah. Okey, kesan kertas litmus merah apabila bertindak balas dengan kalsium hidroksida. Okey, kalsium hidroksida ini adalah satu benda, okey, satu bahan yang mempunyai sifat-sifat asid ataupun alkali. Okey. Ha, saya kata sifat asid ataupun alkali. Eh, sebab saya tak nak jawab ni. Nanti bawah ni ada jawapan dia nanti. Eh, okey. Boleh? Okey. So, dia tanya. Terangkan keadaan kertas litmus merah. Nampak dia pakai kertas litmus merah. Okey. So, kalau dia kata litmus merah ni bermaksud nitrogen hidroksida ni sebenarnya bahan apa? Nah, okey. Dia tidak akan pakai kertas litmus lain kalau dia ni. Ini tip satu lagi. Dan kalau tengok soalan tadi, dia kata kertas litmus merah, awak dah tahu dah. Jangkaan awak, dia mesti bertukar warna biru. Kalau dia adalah satu bahan yang kita katakan sebagai bahan beralkali, maka bila kita uji dia, maka dia akan menunjukkan warna merah. Okey, dia bertukar warna biru. Dia bertukar jadi warna biru. Kalau kita kata kita uji bahan berasid, kita akan guna kertas litmus biru. Tengok bawah tu soalan tu. Dia bagi dah clue ke awak. Bermaksud, okay, kalsium hidroksida ini kemungkinan besar dia adalah bahan alkali. Dia adalah alkali. Okey, so tengok dia bagi gambar rajah ni. Gambar rajah ini adalah clue untuk awak. Awak tengok. Dua-dua menggunakan kalsium hidroksida. Dua-dua menggunakan kalsium hidroksida. Dua-dua nampak. Beza dia apa? Beza dia satu dalam bentuk pepejal dan yang kedua dalam bentuk larutan. Okey, satu dalam bentuk pepejal tapi yang satu lagi dalam bentuk cecair ataupun larutan. Yang P ni dia masukkan kertas litmus merah dalam pepejal. Okey, yang Q ni dia masukkan kertas litmus merah dalam larutan. Okey, so dia suruh awak terangkan. Jadi itu clue dia, So Faik jawab kat sini, kertas litmus merah pada P tidak berubah warna manakala kertas litmus merah pada Q menukarkan warna kertas litmus merah menjadi biru. Okey. Dia tanya terangkan keadaan So bermaksud awak kena tengok, awak kena cerita apa yang awak nampak. Okey, so jawapan Faik itu betul lah Okey. Jawapan Faik itu betul. Maksudnya apa yang awak nampak? Ada tak perubahan? Sebab tu dia letak kertas litmus. Ada tak perubahan dekat situ? Kalau ada perubahan, itu yang awak tulis. So awak ada dua markah kat situ. Satu awak jawab untuk P, satu lagi awak jawab untuk Q. So kertas litmus DP ni awak boleh jawab ni, kertas litmus merah DP tidak. Tidak menunjukkan apa-apa perubahan. Okey, manakala ini ayat awak lah kertas litmus merah DQ akan bertukar warna daripada warna apa dia pakai? Warna merah kan? Daripada merah kepada biru. Itu dua. Dua markah. Maknanya kalau saya ambil ni daripada sini satu markah, daripada P ni
Ha, ni tidak menunjukkan apa-apa ni, satu markah. Kalau daripada Q pula, bertukar daripada merah ke biru ini satu lagi markah. So, awak akan dapat dua markah dekat sini. Eh? Apa yang awak nampak? So, dekat sini, balik-balik pada cerita saya kata tadi. Okay, kenapa yang P ni dia tidak menunjukkan sifat-sifat asid dia ataupun alkali dia? Eh, kenapa dekat Q ni dia menunjukkan sifat-sifat alkali dia? Kenapa? Eh, kenapa? Kerana yang P ini tidak ada air. Okay, tak ada air. Jadi, asid dan alkali hanya menunjukkan sifat ataupun ciri-ciri asid dan alkali apabila kehadiran air. Hanya bila ada air sahaja. Eh, tak kira lah banyak ke sikit. Bila ada air sahaja, maka dia akan menunjukkan sifat dia. Okay. So, yang satu lagi dalam bentuk larutan. Awak tengok clue dia bagi kat awak ni. Dia bagi larutan. Bila dia sebut larutan, confirm ada air. Eh, ha, yang ni dia sebut pepejal. Dia sebut pepejal. Ha, tak ada air. Eh, bila dia sebut saja larutan, maknanya confirm. Itu adalah ada air. Eh, so dapat dua lagi markah. Ha, okay. So, ada soalan tak sampai sini? Tak ada eh? Okay. Okay, soalan C. Okay, Fahmi ingin mengetahui tentang kegunaan asid. Nampak tak? Kegunaan asid. Awak jangan salah faham eh nanti eh. Kegunaan asid dalam kehidupan harian. Maknanya asid ni, alkali ni sentiasa ada dalam kehidupan awak. Eh, cumanya awak sedar ataupun tidak sedar sahaja. Ha, kadang-kadang bila orang perempuan contohnya dia suka makan jeruk kan. Dia suka makan jeruk banyak sangat. So bila dia makan jeruk, dia rasa perut dia sakit. Ha, sebab jeruk-jeruk ini dibuat daripada contoh dia macam cuka. Eh, dibuat daripada cuka. Ha, contohnya eh, jadi cuka ataupun dimasukkan garam banyak, dimasukkan cuka banyak. Nak jerukkan buah-buah tadi eh, contohnya. Jadi dia adalah bersifat asid. Jadi dalam perut awak, kenapa awak sakit perut itu, awak senak rasa perut, awak rasa meragam bermulas tu, kerana perut awak itself adalah asid. Eh, dalam perut awak itu banyak asid hidroklorik. Eh, kat dalam perut awak tadi. Okay, jadi bila awak makan pula apa jeruk, contohnya bila awak makan jeruk pula, so jeruk itu bersifat asid. Jadi kandungan asid dalam perut terlalu tinggi, terlalu banyak. Ha, itu menyebabkan awak rasa perut awak sakit. Dan kadang-kadang kalau awak rasa nak muntah tadi, awak rasa muntah, awak rasa masam. So dia tanya cikgu dia eh, perbualan dia. Hai cikgu Amy. Oh yo, cakap orang putih dia. Eh, hai cikgu Amy, maaf mengganggu. Saya ingin tahu keadaan kegunaan asid, tentang kegunaan asid dalam kehidupan harian. Oh, tak mengapa Fahmi. Saya mempunyai masa untuk kamu. Apakah yang kamu ingin saya berikan contoh-contoh? Ha, dia tanya contoh-contoh. Baca eh. Baca. Jangan tak baca. So, dia tanya adakah kamu ingin saya bagi contoh-contoh. So, dia nak awak bagi contoh. Okay. Ya, cikgu. Boleh cikgu beri contoh kegunaan asid dalam kehidupan harian kita? Eh, ha, boleh cikgu bagi contoh? Ha, boleh cikgu, dia kata. Okay. So, apakah contoh yang mungkin diberikan oleh cikgu kepada Fahmi tentang kegunaan asid dalam kehidupan harian? Okey, yang ni dua markah. So maksudnya dia nak berapa? Dia nak dua saja. Eh, so dia nak dua saja. So banyak. Banyak eh. Banyak sangat kegunaan dia. Okey, ada tak siapa nak bagi jawapannya? Mungkin yang awak jawapan lain pada saya. Dalam buku teks awak banyak eh, dia bagi awak banyak eh. Okey, so contoh saya bagi awak asid sulfuric eh. Ha, ini dalam skema jawapan ni lah eh. Dia bagi awak asid sulfuric. Okey, asid sulfuric. Okay, asid sulfuric ni kita gunakan dalam bateri kereta. Ha, maknanya saya ambil asid, saya masukkan dalam bateri kereta. Okey, jadi kereta tadi boleh menghasilkan charge eh. Boleh menghasilkan charge elektrik untuk menggerakkan eh, ataupun menghidupkan alatan elektrik di dalam kereta. Okey, so ini satu contoh. Eh, yang kedua, cuka. Ha, ini contoh lain juga. Senang je ni. Okey, digunakan dalam apa? Dalam masakan eh, dalam masakan. Ha, okey, ataupun awak nak jawab makanan. Ha, so cuka ini adalah asid. Ha, okey, dia minta apa? Dia minta asid eh. Ni, dia minta kegunaan asid. So awak bagilah kegunaan asid. Jangan pandai-pandai bagi kegunaan alkali eh, sebab dia jelas dia sebut dah kat situ. Cikgu, boleh tak bagi contoh asid? Ha, asid karbonik. Yes, Faiz Amri eh.
ada lagi asid karbonik. Karbonik dia masukkan dalam air gas, air gas. Okey, dia masukkan dalam air bergas. Air bergas ada tak? Air bergas ni air apa? Air yang awak minum tu lah, Pepsi, Coca-Cola tu kan. Bila awak minum kan, awak rasa penuh gas kan. Air bergas. Ada lagi tak? Ada lagi tak yang awak punya contoh? Okey, dia minta asid. Dia minta asid. So, awak bagilah asid. Okey. Okey, dan last soalan D. Soalan D, dia tanya awak. Rajah 9.4 menunjukkan adik Fahmi pula. Adik Fahmi pula. Fahmi pergi sekolah, adik dia duduk kat rumah. Mungkin Fahmi ni dia kata 5 pergi sekolah belajar dengan cikgu dia. So adik dia duduk kat rumah, pergi berlari-lari jumpa sarang lebah. Jumpa sarang lebah. Sebab tu kata sarang lebah jangan dijolok. Ni jumpa sarang lebah. Jadi adik Fahmi ni disengat oleh lebah. Okey. So bila disengat oleh lebah, okey. Jadi lebah ni sengatan dia sakit Sengatan dia sakit. Jadi kita nak menghilangkan, okey, mengurangkan kesakitan lebah tadi. Okey, nak mengurangkan kesakitan lebah tadi. Okey. So dekat sini dia ada satu konsep baru. Okey. So bila kita kena sengat lebah, sengatan lebah ini dia bersifat asid. Sengatan lebah ini saya nak contoh mana ni. Okey, sengatan lebah ini, okey, sengatan lebah, okey, dia bersifat asid. Okey. Boleh. Sengatan lebah ini dia bersifat asid. Jadi so kita kena kurangkan dia ni. Okey, maksudnya bila dia kena sengat lebah tadi, mana asid tadi banyak dalam badan dia. Contohnya, dalam badan dia banyak. Jadi awak kena kurangkan nilai asid tadi. So bila nak kurangkan asid, awak kena makan berlawanan dia. Kalau kata asid, awak kena makan alkali. Kita kata kena ambil alkali. Jadi untuk proses ini, untuk proses asid dan alkali ini, kita panggil dia sebagai peneutralan. Maknanya awak kena neutralkan asid tadi. Awak kena neutralkan asid yang berlebihan tadi. Jadi kalau adik Fahmi ni kena sengat lebah, jadi awak kena neutralkan asid yang disengatan lebah tadi. Jadi awak kena kan gunakan ubatan ataupun bahan-bahan yang beralkali. Okey, so bila tindak balas asid dan alkali ini, kita panggil dia sebagai proses peneutralan. Proses peneutralan. Maknanya awak tambah asid dan alkali supaya sifat asid ataupun sifat alkali tadi hilang. So kita panggil dia sebagai peneutralan. Okey. So apa maksud peneutralan? Peneutralan ni adalah satu tindak balas asid dengan alkali. Dia akan menghasilkan garam. Dia akan menghasilkan garam dengan air. Ni tindak balas dia. Bila awak ambil asid, awak ambil alkali, bila dia bertindak balas, maka dia akan hasilkan garam dan air. Contoh dia Okey, awak ambil asid hidroklorik. Awak tambahkan dia ataupun awak buat proses peneutralan dengan natrium hidroksida. Hasil dia apa? Hasil dia adalah garam. Garam tu, garam macam mana? Garam kat rumah ke? Awak tengok nama dia kat sini. Awak akan ambil satu, awak akan ambil nama dia separuh, awak gabungkan nama dengan dia separuh. Nama asid separuh, awak gabungkan dengan nama alkali separuh. So nama gabungan natrium dengan hidroklorik. Jadi dia akan menghasilkan natrium. Dia akan menghasilkan satu bahan bernama natrium klorida. Ini contoh. So natrium klorida ini, natrium klorida ini adalah garam. Ini adalah garam. Natrium klorida ni adalah garam. So awak tengok ada hidroksida ni, so dia akan hasilkan satu lagi bahan yang kita panggil sebagai air. Ini adalah asid. Dan ini adalah alkali. Dan ini adalah hasil dia yang kita panggil garam tadi.
dan ini adalah air. Bila hasil macam ni, maka kita tahulah ini adalah proses peneutralan. Okey. So ini adalah peneutralan. Okey, kaedah untuk peneutralan ni, untuk kita buat peneutralan ini, kita panggil dia sebagai penitratan. Okey, penitratan. Penitratan. Nah, ini nama kaedah dia . Nama kaedah dia kita panggil dia sebagai penitratan. Nah, ni balik cerita sebab kat sini ada cerita soalan pasal peneutralan. Jadi, dia sakit kena serang lebah, kena sengat lebah. Jadi, awak tahu lebah itu bersifat asid . Jadi, awak kena gunakan alkali. Ha, okey. Jadi, macam mana nak jawab soalan ini? Tiga markah ni besar ni, banyak ni tiga markah. Macam mana awak nak jawab ni? So, mula-mula awak kena bagi tahu dulu lebah ni bersifat apa. So, sengatan lebah. Awak tulis gitu. Sengatan lebah bersifat asid. So dia tanya mengurangkan kesakitan akibat kesengatan lebah. Jadi boleh sengatan ini ataupun kesakitan. Kesakitan sengatan boleh dikurangkan. Digunakan menggunakan apa? Dikurangkan menggunakan bahan alkali. Contohnya alkali. Contoh apa? Contoh serbuk. Bukan serbuk larutan . Tak boleh pakai serbuk. Kalau pakai serbuk dia tak jadi. Sebab dia perlu dalam keadaan cecair. Larutan. Yang ni ada kat rumah awak ni. Yang biasa ada kat rumah . Okey. Larutan bikarbonat. Bikarbonat. Orang perempuan kenal tak bikarbonat ni? Kenal tak larutan bikarbonat ni? Yang awak buat kek tu. Sebut penaik tu . Larutan bikarbonat. Okey, contohnya larutan bikarbonat atau yang paling senang apa? Atau yang paling senang adalah apa tu, ubat gigi awak. Ubat gigi. Ambil ubat gigi, sapu saja. Ini yang nombor dua. Kenapa awak boleh gunakan cara tu . Kerana alkali boleh meneutralkan asid. Dah. Tu je jawapan dia. Ini kalau dalam skema saya ni lah. Meneutralkan asid dan mengurangkan kesakitan. Ada soalan tak? Ada . So kalau tak ada, macam biasa saya doakan anda semua menjadi pelajar yang cemerlang. Berjaya dunia akhirat. Menjadi anak-anak yang soleh-solehah semua. Diberkati kehidupan awak dunia akhirat. Diberi kesembuhan kalau ada yang sakit. Diberi kesihatan yang baik. Orang kata apa? Memperoleh kejayaan lah dalam hidup awak. So hingga kita jumpa lagi esok kita punya kelas macam biasa Telegram . Kita jumpa balik hari Khamis . Dan hari Khamis dan minggu depan kita akan guna jadual yang baru. So hingga jumpa lagi. Assalamualaikum semua. Terima kasih. Okey, sama-sama. Terima kasih.